Ini ha? Hidung tak kena. Hidung tak kena dalam mazhab Syafi'i sahih, sah sembahyang, tapi tak afdal, bahkan makruh. Tapi dalam mazhab lain tak sah sembahyang. Umpama satu wajah dalam mazhab Hambali tak sah sembahyang. Pasal apa? Pasal hidup dia agama ni, apa benda pun dia mesti kembali pada nas. Wahyu lah. Antara nas yang paling utama dalam bab sujud ni ialah yang diriwayatkan oleh Bukhari Muslim daripada Ibnu Abbas. Nabi kata umirtu ala sab'ati a'zum. Aku disuruh sujud di atas 7 tulang, Nabi kata. Nabi pun kata al-jabhah, Nabi kata dahi. Mulut Nabi kata dahi, tangan Nabi tunjuk hidung. Kemudian Nabi kata al-kafain, ar-rukbatain. Apa nama? Satu lagi al-qadamain. Apa nama? Atrafil qadamain, jari kaki lah. Jadi ulama bahas hidung ni adakah dia wajib atau tak wajib. Di sisi kita hidung tak wajib, tapi di sisi ulama lain satu wajib dalam mazhab Malik, dalam mazhab Hambali bahkan, dan mazhab Hanafi pun tak jelas hidung ni dia. Tapi kita sunat hidung ni dirapatkan sekali dengan dahi. Tapi sebagian mazhab lain hidung tuan wajib umpama dahi. Pasal dia sekali. Nabi sebut dahi, tapi Nabi tunjuk hidung. Mana dua ni juga satu. Namun dia tak termasuk kelompok yang 7 tadi. Sebab Nabi kata, dia kata apa pasal hidung ni tak wajib. Pasal Nabi tak sebut hidung. Nabi kata aku disuruh sujud di atas 7 tulang. Dahi, 2 tangan, 2 lutut, 2 kaki. Ada sebut hidung? Tak sebut. Habis tu Nabi tunjuk hidung tu. Kesempurnaan kepada sujud. Itu yang kita punya ni. Mazhab Hanafi Syafi'i dia tak wajib, tapi kesempurnaan kepada sujud. Tapi di sisi setengah ulama lain tak. Kena lantai lah. Cium lah sikit lantai tu. Contoh dia macam tu lah ya. Dia ada setengah perkara tuan kita bersendirian dalam pandangan. Ulama Syafi'i ni dia bersendirian. Ada setengah, dia kadang-kadang kita jangan ingat mazhab Syafi'i ni dia satu mazhab yang asing, tak sama langsung dengan mazhab lain. Saat bukan itu. Kita bukan bersendirian dalam banyak semua hal. Sebagian kecil kita bersendirian, sebagian besar kita bersama dengan mazhab lain. Kan? Contohlah kalau orang kata apa kita belajar mazhab lain, lepas tu duduk campur-campur mazhab. Tak, wuduk mazhab macam ni macam apa sebab wuduk kita tak sama dengan wuduk Hambali, wuduk kita tak sama dengan wuduk Maliki. Sama, lebih kurang je. Dia orang basuh tangan, dia basuh lain. Tak, dia basuh tangan, kita basuh tangan. Tapi hak tangan berbeza. Dia basuh muka, lebih kurang. Jadi 80% dia sama je. Sama je. Adik-beradik lah tu, tak ada masalah. Cuma benda-benda begini kan, yang membeza-bezakan adalah ilmu kita. Tu je. Dan kalau kita faham, dia tak ada masalah mana. Kita tak boleh nak menyempit tuan benda yang diluaskan oleh Allah Ta'ala. Dan kita tak boleh nak mempeluahkan benda yang disempit oleh Allah Ta'ala. Macam tu lah. Benda tu tak ada masalah lah. Cuma kita kalau boleh dalam bab ibadah lah, terutama sembahyang, kita ambil yang paling baik lah. Jadi bagi saya, tadi sebut pandangan ulama, ni pandangan peribadi saya, hidung ni pun kena rapat juga lah. Jadi kita dapat perfect lah. Dari sudut-sudut. Kaki pun sama. Kalau kau kaki tu tak satu jari je gitu, tak ada masalah dah. Sah-sah dah. Tapi sempurna semua jari ya. Nampak? Boleh? Tapi saya pun, ya kita biasa tengok juga lah, ada orang tengah tunjuk kan, hidung terangkah je. Dia tak tahu, tak apalah. Tapi kita sujud kena rapat. Dan dahi kita ni kalau boleh kena, dia panggil maksyuf, kena terbuka lah. Kalau tutup tak? Tutup kepada ulama kata sahih. Imam Malik kata sahih. Sebab sahabat kadang-kadang dia sujud di atas tangan mereka ketika hari tu nampak panas. Jumhur kata sah sujud dengan tidak bertutup. Sah sujud dengan bertutup. Mazhab Hambali, Hanafi. Kita je kata tak sah sujud kalau tutup. Tutupnya ni kan, kita je kata tak sah. Tapi mazhab lain kata sah tu boleh. Tapi kalau boleh kita buat apa nak tutup? Buka lah. Kecuali kalau kita serban tebal sangat kan. Sahabat tuan dia pakai serban.
Dan orang zaman dulu dia punya masjid dia lantai kadang dengan tanah. Bila dia nak sujud terlampau panas, dia akan sujud dengan ekor serbannya. Kalau dia pakai ridak, dia akan sujud di atas hujung kain ridaknya. Sahabat yang tak ada ridak, yang tak ada serban, dia akan sujud di atas tangannya. Maka atas dasar itu bagi ulama kata tidak menjadi syarat dahi ini mesti maksud. Maksud ni makna mesti kosong. Kalau ada hajat, tapi kalau tak ada hajat kena maksud lah, kena macam ni. Kalau boleh. Apa? Sama juga lah rambut panjang tu kan. Ada setengah orang kata rambut panjang, bila nak sujud kan, sepah pegang itu. Alamak, letih tu. Sebenarnya ialah macam tu lah. Jadi kalau boleh dahi ni kena tu lah. Boleh? Nak tanya lagi? Sampai ke 10 lah tanya, tak ada masalah. Tak, ini penting. Pasal semayang ni kita buat hari-hari. Hak lain tu kita buat sekali-sekala, mungkin kita tak buat pun ni. Tapi semayang kita kena tahulah dia punya tu. Belajar dah, tapi kadang-kadang kita nak berkemas lagi. Sama juga macam kita tahiyat kan. Tahiyat dia ada banyak bentuk tuan, cara kita punya ni. Tapi yang paling sahih hanya dua. Yang paling sahih saya sebut, melangkau semua mazhab. Pertama ialah digenggamkan semua jari dengan menunjukkan jari telunjuk seumpama ini. Yang kedua ialah menggenggamkan kedua jari yang lain, membulatkan antara jari wusta dengan jari ibham dia panggil itu. Ini tunjuk ada paling sahih lah. Tapi ada sebahagian ulama mazhab Syafi'i pun dia suruh kita buat itu. Dia beradikkan antara ibu jari dan anak jari. Kan? Boleh. Tapi yang paling baik umpama disyaratkan ulama fiqh, genggam tunjuk dengan bulat. Apa? Macam tunjuk juga. Jumhur kata tunjuk ke arah kiblat. Umpama sebab kita bila semayang kita kena semua menjurus ke arah kiblat. Takbir pun tapak tangan kena arah kiblat kan. Jangan macam tu pula. Ataupun gitu. Takbir semua. Selagi kita boleh arah kiblat. Jari kaki kita masa sujud, jari tangan kita masa sujud. Kan? Kiblat berapa? Jadi masa ni pun sama juga kiblat. Tapi ada segelintir ulama kan kiblat langit, tunjuk atas. Pasal doa kiblat dia kat atas. Kan? Apa kita doa lah. Doa kan. Kiblat doa langit. Sebab tu tangan kita disunatkan menadah ke langit. Walaupun ada segelintir ulama kata diharuskan juga menunjuk ke muka, pasal ada nas Nabi tunjuk ke muka. Tapi boleh tunjuk juga ke muka, boleh tunjuk juga ke langit. Macam tu lah. Jadi betul-betul seumpama ini kalau kita tahu lebih dulu lagi bagus kan. Antaranya antara yang mana lebih afdal, mana yang harus, tapi dia boleh lah, dia tidak afdal. Macam tu lah. Boleh. Jadi mungkin sekat itulah untuk malam ini kongsi yang kita dapat kongsikan. Mungkin tak ada tertinggal kot. Tapi lain kali boleh tanya lagi, insyaAllah ta'ala. Qul qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup majlis takbir kafarah dan suratul Nas. Subhanallah wa bihamdihi. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam.